Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hamdan syakirin hamdan hamidin hamdan ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Okay, Alhamdulillah, thank you to Wafa for the introduction. For this morning, insyaAllah saya akan berkongsikan satu kisah tentang seorang Nabi yang sangat kita kenali. It will be a short sharing as well to add on. Let's benefit from each other. Okay, kalau kita dengar kisah Nabi Yusuf ni, what's the first thing that came into our mind? Handsome. Yeah, most handsome person in the world kan. Maybe ada orang rasa macam, ada orang kata the most handsome person in the world. And then most handsome prophet. What else selain daripada handsome? Ada orang lain nak share ke? Just a shout, what comes into our mind when we talk about Prophet Yusuf alaihissalam? Sabar. Sabar, Masya Allah. Okay, if we look into Al-Quran specifically, there is one surah ataupun chapter is named after Prophet Yusuf alaihissalam. In Al-Quran, the chapter is chapter 12, Surah Yusuf. Just a little bit of background sebelum kita kongsikan lesson learn yang pertama lah. This is part 1, so lesson learn pertama from Surah Yusuf. Background sedikit lah tentang Asbabun Nuzul ataupun bagaimanakah background Surah Yusuf ni diturunkan kepada Rasulullah SAW. Semasa Surah Yusuf diturunkan, actually kerana dalam suasana ketika itu yang dihadapi oleh Rasulullah SAW adalah suasana yang sangat menyedihkan. Rasulullah is full of sorrow. That at that time is the downtime of Rasulullah SAW and para muslimin ketika zaman Rasulullah ketika itu. It was the end of di penghujung Rasulullah punya kehidupan di Mekah sebelum baginda hijrah ke Madinah. Semasa itu sebenarnya adalah peristiwa di mana Sayyidah Khadijah baru saja wafat. Kemudian uncle of Rasulullah SAW, which is Abu Talib pun baru saja meninggal dunia. And at that point of time juga, golongan para Quraisy sedang makin agresif untuk menentang dakwah Nabi Muhammad SAW. So we can imagine what is the feeling of Nabi masa tu. Is full of sorrow. Dia adalah satu tahun kesedihan, satu zaman kesedihan. Is a grief moment. Therefore Allah turunkan surah ini. Okay. Maksud Yusuf ni sebenarnya asal dia dalam bahasa Arab kan. So siapa yang belajar Arab mungkin boleh add on. Okay. Dalam bahasa Arab asal usul perkataan Yusuf adalah asaf. Asaf ni maksud dia sadness ataupun sorrow. So mostly cerita dalam surah Yusuf ni ada berkaitan lah dengan macam kehidupan Nabi Muhammad SAW ketika itu kan. It's a year of sorrow. It's a keadaan yang tengah bersedihan, grief moments. So that's a little bit of background of surah ni. Okay. And what wonderful about this surah ialah almost semua sepenuh ada 100 dia ada 100 dia ada 100 ayat. Hampir keseluruhan ayat daripada surah berkaitan dengan Nabi Yusuf. Dan dalam Al-Quran hanyalah surah Yusuf ni je ada cerita pasal Nabi Yusuf. So it's so special and it's in a chronological order. Kehidupan Nabi Yusuf tu daripada kecil sampailah dia menjadi pembesar pun menteri keuangan di Mesir ketika itu. Semuanya diceritakan dalam kronologi
dalam surah ni. So that's just a little bit of background of surah Yusuf yang kita boleh ketahuilah sebelum kita ambil pengajaran yang pertama. Okay, so we go straight to the pengajaran yang nak dikongsikan lah pada pagi ini. Kalau kita lihat surah Yusuf ni kan, ataupun perjalanan kisah Nabi Yusuf ni, dia ada ups and downs dia. Ketika kecil, beliau hampir dibunuh oleh abang-abangnya. Kemudian beliau diambil oleh pedagang untuk dijual sebagai hamba kan. Jadi dia ada ups and downs dia, dan kemudian dia disebabkan kepakaran beliau mentafsir mimpi, maka beliau dapat duduk di istana kan. Kemudian beliau dipenjarakan. Baginda dipenjarakan kerana fitnah yang berlaku antara kisah Zulaikha dengan Nabi Yusuf kan. Kemudian selepas itu kehidupan baginda begitu mencapai kemuncak lah kan, the back of all. Akhirnya Nabi Yusuf AS menjadi seorang menteri kewangan di Mesir. Okay. So ups and downs of Nabi Yusuf AS ni memberi kita pengajaran yang sangat banyak. Kalau kita lihat dalam kehidupan kita sendiri, let's reflect in our life. Every day of our life, even in one day, we have ups and downs. Kejap-kejap kita rasa happy, dan in few minutes mungkin kita akan rasa sedih dan kecewa because we've been frustrated by it, contohnya kan. Tapi in another hour mungkin kita akan rasa happy balik kan. That is only a typical life of a person in one day. Tapi kalau kita lihat dari sudut jangka masa panjang, kehidupan kita akan sentiasa ada ups and downs. That is similar with what Prophet Yusuf AS life was. Jadi dalam kisah Yusuf, dalam Al-Quran, Allah ceritakan ada dua kejayaan yang Nabi Yusuf kecapi dalam hidup baginda. Yang pertama adalah kejayaan dari sudut career, in terms of career life. Nabi Yusuf AS dapat mengecapi kejayaan career yang begitu bermakna sekali, iaitu menjadi seorang kewangan di Mesir kan. What kind of wish lah kalau dekat Malaysia ni, pun kalau kita tengok ahli politik kan. Of course the best of all, the most achievement adalah menjadi seorang menteri kan. Nak jadi Perdana Menteri tu adalah definitely is the most highest ataupun the top position lah in Malaysia. Tapi jadi menteri pun satu kejayaan sangat besar kan. Begitulah kejayaan Nabi Muhammad. So he has achieved the most, the top aspired position in his life in terms of career. In terms of social pula, kehidupan bersosialnya, baginda akhirnya reunite with his own father, Nabi Yaqub AS, and his siblings. Because kalau kita tengok perjalanan cerita Nabi Yusuf tu, apabila abang-abang dia mencampakkan baginda ke dalam perigi tu, lepas tu dia terpisah dengan Nabi Yusuf kan, sampai sedih kan, menangis hingga kan ke matanya kan. Tapi mereka disatukan semua dalam ending of cerita Nabi Yusuf ni. So it is the most high achievement of Nabi Yusuf. Kejayaan baginda dari sudut sosial adalah berjumpa semula dengan keluarganya. Boleh tak kalau kita cuba relatekan dengan diri kita kan? Deep inside our heart, kita pernah tak ada aspiration yang sama? Kita mesti ada juga perasaan nak cemerlang, nak berjaya, sama ada dari sudut berjaya dan juga dari sudut family, dari sudut sosial kita. Kita ada perasaan sama kan? I mean, we can't deny that, right? Therefore, kejayaan tersebut adalah sama. Cerita Nabi Yusuf tu adalah satu cerita yang sama untuk kita refleksi bersama. Nothing different from us dengan Nabi Yusuf AS. Tetapi Nabi Yusuf AS apabila mendapat kejayaan, there is one doa yang membuat kita tersentuh. Iaitu Nabi Yusuf berdoa,
Ya Tuhanku, sesungguhnya Engkau telah menganugerahkan kepadaku sebahagian kerajaan dan mengajarku sebahagian takbir mimpi. Engkaulah pelindungku di dunia dan akhirat. Wafatkanlah aku dalam keadaan Islam dan gabungkanlah aku dengan orang-orang soleh. This verse is from Surah Yusuf ayat 101. Boleh take note lah. Surah Yusuf ayat 101. Jadi kan, apabila Nabi Yusuf mendapat kejayaan, dia meletakkan ada satu lagi end in mind dia, iaitu spiritual life dia. Spiritual life tu adalah sesuatu yang kadang-kadang kita terlupa kan. Kita menginginkan kejayaan di dunia, kita ingin kejayaan sukses, tapi kita terlupa ada satu lagi aspect of our life that we should also aspire, ataupun target, iaitu spiritual life kita. Begitulah Nabi Yusuf AS mengajar kita kan. Dia mengajar kita untuk mengharapkan pengakhiran ataupun husnul khotimah, pengakhiran yang baik. Dia berdoa kepada Allah agar whatever kejayaan dicapai ni, akhirnya kau matikanlah aku dalam Islam, berilah kematian yang terbaik, gabungkanlah aku dengan orang-orang yang baik. Itulah satu doa yang very meaningful yang Nabi Yusuf bacakan kan, ataupun yang Nabi Yusuf berdoa dalam, yang kita boleh tengok dalam satu tadi ya. Jadi walaupun in addition to kejayaan yang Allah beri kepada kita dari sudut keluarga kan, some of us ni been blessed by ada keluarga, contohnya dapat anak kan, ada yang been blessed with family yang bahagia kan. Kemudian ada juga kalangan kita yang been blessed with career yang cemerlang, rezeki yang murah kan. But at the end of the day, semua itu sebenarnya bukanlah jaminan kita terselamat di akhirat nanti. Bukan semestinya lah. Dia adalah boleh menjadi sumber kejayaan di akhirat, tetapi tidak semestinya. What is encouraged for us to put some thought and priority adalah bagaimana kita ingin mengharapkan spiritual life kita, kejayaan spiritual kita also part of our success, of which kita nak Allah matikan kita dalam mati yang terbaik, husnul khotimah. Kita nak kita ditempatkan di kalangan orang yang baik seperti Nabi Yusuf AS berdoa. So I think that's all. The first part of kisah Nabi Yusuf. Definitely there is more to share, tapi kita stop sampai sini dulu. I hope every one of us will have gained benefit from the sharing tadi. Semoga kita mendapatkan manfaatnya dan dapat kita belajar sesuatu daripada Nabi Yusuf AS. Okay. Thank you. It's very good sharing lah. Kita stop sekejap. Kita fikir sekejap kan pasal sometimes kan bila kita tengah down, kita tengah frust, kita tak fikir apa-apa pun. Kita fikir pasal diri kita je. Kita tak ingat lagi kan. Actually benda yang ni even Nabi kita lagi teruk lah kan. Berbanding kita ni siapa lah kan nak dibandingkan dengan dugaan, dengan cabaran zaman-zaman kita punya Rasulullah SAW dulu kan. Zaman Nabi-Nabi dulu yang lebih banyak cabaran dia berbanding dengan life kita hari ni. Tapi kita boleh relate lah juga kan dengan kehidupan diorang dulu. Macam mana maknanya setiap perjalanan tu, even for myself pun kan, it's not an easy journey lah for me lah. Kalau aku nak share pengalaman di sendiri, it's not an easy journey for me lah kan. Being orang kata jauh daripada family, dengan cabaran kerja. I think semua orang ada cabaran kerja kan. It's not only me kan. Tapi kita back to our ni lah, our creator lah. Apa-apa pun kan, life must go on. Apa-apa jadi pun, towards the end is our life, our afterlife kan. Betul tak Sarwa?
Betul. Hmm. Even ada satu surah kan, ada satu doa yang untuk orang kata untuk orang tengok kita lembutkan hati kita pun, ada satu surah Yusuf juga, doa surah Yusuf yang apa, izqala Yusufu, ada surah izqala Yusuf li abihi ya abati ini ra'aitu ahada asyara kaukabang wasyamsa wal qamara tu disajidin. Lebih kurang macam itulah ayat dia. Untuk orang macam kalau kita ada masalah dengan orang kan, untuk orang tengok muka kita lembut je orang tu kan. Pun ada dalam surah, tak salah aku lah, dalam surah Yusuf jugalah. Baca 3 kali kan surah tu kan. Jadi bila orang tu ada rasa nak ni, ada perasaan kasih sayang, orang tengok kita ada perasaan kasih sayang kat kita lah, tak benci kita. Okay, ada siapa-siapa lagi yang nak tambah add on ke? Feel free to add on. Kira, Baby D, Dek Chia, thank you. Farah, Fatihah, Amash, Ida. Okay, Salwa, thank you very much Salwa. InsyaAllah Okay, kan kita nak start hari ni kan dengan satu sharing session yang sangat-sangat bagus yang kita boleh relate dalam life kita yang sebenarnya. Ayat ke sorry ayat keempat surat Yusuf tadi yang Wafa baca tadi. Oh, thank you Dek. Sambil cari. Dulu kan rasa macam tak ada orang nak sayang kita kan. Bacalah ayat tu kan. 3 kali. Dia tapi aku lupa satu dia sebenarnya dia ada 2 ayat. Mula satu surah Yusuf, satu lagi ayat apa? Maknanya baca benda 3 kali lah. Amalan untuk baca 3 kali. Untuk orang maknanya bila lihat kita kan asyara kaukaban tu adalah tak salah aku masuk dia macam 1000 bintang. Bila 1000 bintang ke apa ada masuk ayat ni lah. Okay. Thank you semua. InsyaAllah semua kita kejarlah apa yang kita nak kan. Of course dalam life kita kan kita nak apa yang kita nak achieve kan. Kita kejar je. As long as kita buat dengan cara yang baik, dengan cara yang betul. Okay. Again Salwa, thank you very much Salwa. InsyaAllah nanti bila ada part seterusnya nanti aku akan inform kat dalam ni lah. Sebab masing-masing pun dah hujung-hujung Ramadan ni kan. I know masing-masing ada komitmen masing-masing kan. Tapi selagi ada masa, InsyaAllah nanti aku bagi tahu je lah kat grup. Okay. Okay Salwa. Thank you Salwa. Thank you Wafa. Thank you semua. Thank you Salwa. Nanti aku share ya. Okay.